Kat mana kat kita? Where are we now? So we are at the nasi lemak. That's where it's mine. No, this one. No, mine also got chili padi. No, this is my chili padi. This is yours. Ni. Oh, this is mine. Okay, come. This one I punya yang kampung. This one I think. Mana tu? Oh, ayam kampung. This is ayam gulai. No, only Asros gulai. Biru sikit. Yang ni semua gulai. Yang ni semua gulai tau. Gulai. Gulai apa beza dia? No, gulai tu ayam bandar. Oh, ayam bandar. Ayam bandar. Ayam bandar kan? Siapa yang jaga tu? Tak, Aiman, dia. Ha? Tahu. Habis ada soalan. Ha? Belum lagi kan? You letak sini kat dia. Ada yang ada lagi beli. Akak pergi beli air. Ni siapa ni? Aris. Oh. So ayah dengan Kak Fisha. Okey. Ibu duduk sini sikit. Okey. Bagi dia tray. Saya lucuk. This one ayah. Ayah. Ibu. Okey. Bisa apa ni unauthorized punya zone because Langkawi airport. Where's the airport? I think of course nearby lah. Tapi bila kita on, dia ask for the authorization daripada Langkawi punya space. Wow. Kat mana kita ni? Hari ni kita dekat nasi dagang Pak Malau. Cuba pantun dia, kata tak pantun dia? For breakfast. Ada pantun ke? Kata tak pantun dia? Kajang Pak Malau, kajang Tidak. belipat. Kajang Pak Malau, kajang belipat. Kajang saya mangkuk Melayu. Dagang Pak Malau, dagang bertempat. Dagang saya musafir lalu. Dama. Malau, Pak Malau. Menangis. Okay, so how's the food? Sedap. Sedap. Ha? Dah kita order apa? Ayam gulai. Ayam kampung. Okay. Peha. Right. Dengan cili padi. Dengan cili padi. Gulai ni tak pedas. Baik. Gulai dia kuah dia sedap. Ayam lembut. Right. And the view. Ini satu yang paling best buat view. You View nice. View kampung. Auntie, say something. How's the food? Oh, ni air korang kan? Marvelous. Sorry. You can see the result from Mama. Aiman, how's the food? No, we don't want some more. It's pretty good. But I know it's pretty hot. Wih, ada kerbau buffalo. Picture Alicia send. Mana? Dia kampung. So Nice. kenapa sebab dia fit the Ada kambing or you have to pelit. Oh, dia tak. Kambing have colored food. Dia betul bulat-bulat. But tai kambing also bulat-bulat. oh. So there's a lot of like bulat-bulat thing on the floor. Why is it all over the floor? And then he said, oh, just tai kambing. Kena breakfast pagi, nasi dagang Pak Malau, apa ni, di tepi bendang. Memang best lah, memang happening. Bukanlah keluarga apa ni sawah benang, tapi waktu-waktu macam ni teringat aku kalau apa ni, waktu tolong bapak aku kat ladang, waktu ni lepak santai makan, waktu ni lah the best time and the best moment. Okay, habis kita breakfast je, kita orang balik, then take a rest sambil lepak-lepak dekat beach.
Aku dah rasa ni dah macam apa ni, private beach kita orang je. Memang best lah. Sambil lepak-lepak kena pula air kelapa. Aduh mak ai, sedapnya. Alamak ai, dah macam kolam renang sendiri je si Hafiz ni. Dia seorang saja berenang kat sini. Okay, kita sekarang kat Langkawi Yacht Club Hotel. So kita akan naik yacht dan having a dinner tengok sunset. Okay, tadi private beach, kemudian private swimming pool. Ni nak rasa pula private yacht Hari ni kita akan naik yacht Manta Blue Yacht. Ni first time ni naik. Kita akan dinner juga atas tu, tengok sunset. Ramai juga orang lah. Maximum capacity 30 people. Memang cukup tadi. Let's go. Chris, sup? Ma. Dah tau kak. Relaxing time. Hey, video. Okay, gambar. Video. Okay, yacht akan berlepas daripada Marina Bay Langkawi Kuah pada pukul 4 petang dan dijangka balik pada pukul 8 malam. Jadi yacht akan bergerak di dataran Lang untuk sesi fotografi lah. Okey, cruise ni mengambil masa lebih kurang 3 hingga 4 jam di mana kami start berlayar pada pukul 5 dan dijangka pulang pada pukul 8 malam. Okey, dalam masa setengah jam kami dibenarkan untuk bermandi How was it? Good. Very relaxing actually. Wow. The waves are very calm. Did you guys have fun? The water was very calm. Ooh. Very relaxing. Thank you.
Jadi dalam pelayaran kami itu, cruise akan menyediakan makan malam lebih kurang pada pukul 6. Dimaklumkan kepada saya, cruise ni dipunyai oleh kerabat Negeri Sembilan dan beliau mempunyai 5 lagi yacht seperti ini untuk digunakan sebagai cruise di Langkawi ini.
Masya Allah, pemandangan sunset di Langkawi ni sangat menakjubkan dan sangat-sangat cantik. Dramatik.